Ruang bagi meningkatkan kehadiran artis setempat, kumpulan budaya dan seni menunjukkan bakat bagi terus melestarikan budaya Melayu. Persada Budaya di Wisma Geylang Serai WGS diharap dapat menyemarakkan lagi lanskap seni di sini. Inilah antara 19 lagu pelbagai genre yang disampaikan dalam konsert Persada Budaya di Wisma Geylang Serai semalam. Seramai 500 penonton dihiburkan pelbagai lagu Mala Segar yang dipersembahkan Orkestra Melayu Singapura serta artis-artis tempatan. Konsert percuma ini bukan sahaja meraihkan genre dan keindahan muzik tradisional Melayu, tetapi juga platform untuk bakat-bakat tempatan menyerlahkan bakat mereka. Saya bangga melihat bagaimana kita dapat menampilkan bukan sahaja artis-artis mantan kita, artis-artis veteran kita seperti Rahman Rahim dan Zubir Abdullah, tapi kita juga mempamerkan kebolehan dan bakat anak-anak muda kita. Harapan saya ialah kita terus memberi peluang kepada mereka, dan saya harap Persada Budaya di Wisma Geylang Serai ini terus menjadi platform atau wadah untuk anak-anak muda kita datang kemari mempersembahkan bakat-bakat mereka, menunjukkan bakat-bakat mereka, tidak kira genre mereka. Saya rasa gembira kerana dengan adanya landasan seperti ini dan juga program-program yang kita lakarkan, kita dapat melihat bagaimana bakat-bakat kita daripada mereka yang berkecimpung dalam nyanyian, tarian, dekir barat dan lain-lain. Mereka dapat memberikan satu nafas budaya dan juga kesenian Melayu di Singapura ini di landasan WGS. Dr. Muhammad Faisal berkata WGS akan terus melakarkan pelbagai program yang dapat menyumbang kepada pembangunan seni, budaya dan kesusasteraan di sini. Dalam pada itu, penasihat utama WGS Profesor Madya Muhammad Faisal Ibrahim turut berkongsi sambutan Bazar Ramadan yang bakal diadakan sebagai menggalakkan. Beliau berkata bahawa pihaknya bersama pengendali bazar itu sedang bekerja keras bagi menyediakan pengalaman yang terbaik bagi semua. Dr. Fasha berkata gerai-gerai yang disediakan akan dapat memenuhi keperluan dan kekal dimampui. Kita menyediakan pelbagai pilihan. Ada yang gerai-gerai yang kecil kepada gerai-gerai yang lebih besar. Jadi gerai-gerai yang kecil kita boleh jangkakan dia punya sewa tu satu bulan mungkin 2,000, 36 hari tu 2,000, dan kalau kita dapat ambil yang besar tu mungkin lebih tinggi, tapi kita mahu menyediakan landasan yang boleh dimampui oleh semua lapisan syarikat ataupun pengendali gerai-gerai ini. Yang penting bagaimana kita boleh mendatangkan kebaikan kepada semua pihak. Bukan mudah, tetapi dengan adanya cabaran-cabaran seperti post-COVID ni dan juga kenaikan kos yang kita lihat di merata dunia, bagaimana kita boleh mendapatkan keseimbangan dari segi kos